Kita berhasrat untuk mencapai wawasan 2020. Tetapi wawasan-wawasan itu, walau pendapatan kita bertambah sehingga beribu-ribu dolar, tetapi tanpa mempunyai seni tersendiri, maka kita tidak boleh dakwa bahawa kita sudah bertamadun. Kita tahu bahawa kita dikelilingi oleh alam sekeliling yang juga cantik, tapi kadang-kadang kita lupa untuk menghargainya. Tetapi dengan adanya ahli seni, terutamanya para pelukis, kita dapat lihat betapa cantiknya alam sekeliling kerana mereka lebih nampak yang cantik daripada yang kita boleh nampak. Malaysia ini bertuah kerana kita mempunyai penduduk berbilang kaum dan suku kaum, dan masing-masing mempunyai kesenian mereka tersendiri. Dengan itu kita dapat lihat di Malaysia bukan saja seni daripada satu kaum, tetapi daripada tiga kaum yang besar dan juga daripada suku-suku kaum yang lain. Bahkan orang asli juga di Malaysia ini menunjuk betapa mereka juga dapat lihat kecantikan alam. Bahkan mereka juga dapat lihat apa yang berlaku dalam mimpi mereka. Dan ini dipertunjukkan kepada kita secara jelas dengan ukiran-ukiran tertentu.